Let me turn that bubble the day. Ano yun? Mga din, abeja, mabalik na dito. No? Iyaw din. Now, everyone can do. Lalik ko na. Iyaw na. Abot din sila dito. Video ka? Ini kena ikut dia tu. Mana? Ada video kan. Nombor tu. Tutup ini dah. Kita dulu. Yo. Okey, tutup ke dah ni ha. Dari mis kan itu kulit dia. Itu kau sedar? Oi.